Baik, terima kasih Irfan. Saya akan teruskan segmen pada pagi ini dengan perkembangan berita daripada negeri seluruh Malaysia. Kita mulakan perkembangan ini terlebih dahulu. Pelaksanaan zon bebas kenderaan selama 54 jam di Bandar Hilir Melaka akan dipendekkan kepada 21 jam sempena sambutan Tahun Baru Cina. Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof berkata ia akan bermula Jumaat depan sehingga akhir Februari. Penutupan dan perubahan jalan bermula dari persimpangan Jalan Laksamana dengan Jalan Bandar Khabar di antara bangunan Public Bank Bandar Hilir dan bangunan Madonna melalui Jalan Bandar Khabar, Lorong Chan Kun Cheng dan Jalan Chan Kun Cheng hingga Hotel Equatorial. Pengeluaran getah asli meningkat 9.3% kepada 30,669 tan metrik pada November 2023 berbanding 28,048 tan metrik tempoh sama tahun lalu. Menurut Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Mohd Uzir Mahidin, sektor pekebun kecil menyumbang 85.3% pengeluaran pada tempoh berkenaan berbanding sektor estet 14.7%. Jumlah stok getah asli pada November 2023 meningkat 13.2% kepada 172,335 tan metrik berbanding Oktober 2023. Ekspor getah asli berjumlah 51,437 tan metrik bagi tempoh dikaji, susut 8.9% berbanding bulan sebelumnya. Secara keseluruhan, sentimen positif disumbangkan langkah rangsangan China dan sasaran ekonomi positif bagi tahun 2024 di sebalik kekurangan bekalan getah asli oleh pengeluar utama. Persatuan Bola Sepak Negeri Sembilan PBNS melantik setiausaha eksekutif Falik Firdaus sebagai Ketua Pegawai Eksekutif CEO Negeri Sembilan FC, NSFC yang baru. Perkembangan itu diumumkan Tunku Besar Tampin merangkap Presiden PBNS Yang Teramat Mulia Tunku Syed Razman bin Tunku Syed Idrus Al-Qadri dalam satu kenyataan rasmi. Falik merupakan bendahari Persatuan Pengurusan Industri Sukan Malaysia, PRISM, dan berpengalaman dalam sektor pemasaran sukan. Beliau pernah berkhidmat sebagai Ketua Media dan Komunikasi Program Pembangunan Bola Sepak Negara NFDP dan pengurus di Malaysian Grassroots League MGL. NSFC yang dibimbing oleh K. Devon musim lepas berada di tangga ke-9 Liga Super dengan 27 mata selepas hanya mencatat 6 kemenangan, 9 seri dan 11 kekalahan. Baik, demikian tadi untuk segmen SPM sana sini.